Datin Cik datang dah masuk. Okey. Okey dah record. Semua ada lah hari ni. Alright. Okey, kita mulakan dengan umum kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, kita sambung dulu Bapak. Kita apa ya kita? 41. Itu ayat 250. Huh? 250 sampai 252. Ya, yeah, betul. Okey. Okey, Kak Ramla boleh start. Assalamualaikum saudara. Assalamualaikum semua. Boleh start saudara? Boleh, boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا. Pastikan wai tu dia tak masuk ain ni. Afrigh. Afrigh. Alayna righ. Dia sederhana tebal sebab dia ghain tu mati sebelumnya baris bawah. Afrigh. Alayna. And then roh pula tipis dia serah ya. Dia bukan nipis tau, istilah dia Kak Ramlah. Roh tu memang nipis lah tapi ghain tu dikurangkan ketebalan dia. Sederhana tebal nama dia. Walamma barazu li Jalut wa junudihi qalu rabbana ma afriq alaina qalu rabbana afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wal sunna ala qawmil kafirin fahazamuhum bi'idhnillahi wa qatala Dawudu Jalut wa atahu Allah وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ Assalamualaikum. Alright. Terima kasih Kak Ramla. Okey, yang kedua tadi Januria. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walamma barazu li Jalut wa junudihi qalu rabbana قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا
Wasabbit boleh saya? Wasabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Fahadamuhum biiznillahi wa qatalahum. Jangan bunyi biiz. Jangan sebut biiz. Biiznillah. Fahadamuhum biiznillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahullah. Wa'atahullahul mulka wal hikmata wa'allama. Jaga. Dah cantik dah keluar angin tu. Hik. Tapi ada bunyi pula ujung ke. Jaga. Wal hik. Hik. Wa'atahullahul mulka wal hikmata wa'allama. Angin, angin dia kan tak keluar. Angin tadi keluar macam tadi. Tapi ke tu tak boleh. Ada bunyi angin saja. Hik. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Cukup. Ambil sikit. Wa 'allamahu mimma yasha. Wa 'allamahu mimma yasha. Walaula daf'u Allahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasadatil ardu walakinna Allaha dhu fadlin 'alal 'alamin. Tilka ayatullahi natluha 'alayka bil haqq. Tilka ayatullahi natluha 'alayka bil haqq. Wa innaka laminal mursalin. Okay, sadaqallahul 'azim. Kasih. Okay, Cik Jah, boleh bacaan? Assalamualaikum warahmatullahi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walamma barazu li Jalut wa junudihi qalu rabbana afriq 'alaina sabra. Rabbana afriq. Alaina. Dia masuk macam ain sikit. Afriq. Afriq. Rabbana afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wa sabbit aqda wa sabbit aqda. Aqda, aqda. Qaf tu qalqalah tu dia kena jelas. Wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Fahazamuhum biiznillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka wal hikmah. Wa'allamahu mimma yasha' walawla daf'u Allahin nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu walakinna Allaha dhu fadlin 'alal 'alamin. Tilka ayatullahi natluha 'alayka bil haqq. Wa innaka laminal mursalin. Sadaqallahul azim. Terima kasih Kak Zahra. Sama Cik Jah. Okay, sambung. Cik Lima boleh unmute.
Cik Lima kena unmute dulu, nanti tak dengar suara. Cik Lima, tak dengar suara, unmute, unmute. Eh, mana dia ni? Dah. Dah, okey. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma barazu li Jalut wa junudih. Qalu rabbana afrigh 'alaina. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا aqdamana wa ansurna ala alqawmil kafirin. Fahazamuhum bi'idnillahi wa qatala Dawud. وَقَتَلَ دَاوُدُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ Cik Lima, ambil balik wa'allamahu, ya syak tu cukupkan 4 atau 5 atau 6. Wa'allamahu mimma yasha'. Okay. Walau la daf'ullahi nasa ba'dahum ba'dil ard. Cik Lima, ulang balik. Ba' tebal. Jangan ba'dah. Okay. Walaula daf'ullahin nasi walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'dil lafasadatil ardh terus walakinallaha dzu fadlin 'ala fadl ya jangan fadl fadlin walakin Allah zu fadlin. Tak boleh fadl. Ya. Walakin Allah zu fadlin 'alal 'alamin. Okey, terus. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Wa innaka laminal mursalin. Sadaqallahu azim. Terima kasih. Okey, Cik Lima boleh ambil balik semula eh? Okey. Okey, Datin Ruzipah boleh? Unmute juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا jaga dia kalau ada bunyi afrigh righ tu masuk ghai dulu tapi ri'a ada masuk ain dia bercampur satu lagi fa dia tak boleh lepas af qalu rabbana afrigh alaina qalu rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. Ambil sikit. Wa'allamahu. Wa'allamahu mimma yasha'. Walawla daf'ullahin nasa ba'duhum biba'dil lafasadatil ardh. Dia kan, kalau kita nampak huruf ba dengan ain nak jumpa dot, ba dia tak ada kaitan dengan dot yang tebal. Jadi kita tak boleh baca ba. Walaula daf'ullahi an-nasa ba' ba'in tu dua-dua nipis ba'dhum dia tak boleh ba'. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'dil lafasadatil ardh Terima kasih Ratin Luzipa, boleh ni balik. Okay, next Ajar Tumira boleh unmute. Tekan yang mikrofon. Mikrofon yang berpalang tu tekan. Saya tak boleh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma barazu li Jalut wa junudih qalu rabbana afrigh 'alaina sabran wa sabbit aqdamana. Dengung sikit, ikhfa' syafawi. Kalau berhenti dekat situ boleh, tapi syaratnya mesti kena sampai. Boleh, tak apa, boleh berhenti dekat situ, cuma mesti kena bunyikan bod. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'd. Dia tak ada kosong-kosong je.
Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin. Ha, mim, mim bertemu ba, jangan langgar. Ba'dahum bi ba'd. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin lafasadatil ardh. Walakinna Allaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Wa innaka laminal mursalin. Tak suaranya tak sihat ni. Batuk lepas ni. Minggu lepas tak baik, tak hilang. Okey, minum madu lah, minum madu. Okey, okay. Aja Sabaria boleh unmute. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walamma barazu li Jalut wa junudih. Qalu rabbana afriq 'alaina. Jaga jaga fa afriq 'alai. Afriq 'alai. Qalu rabb Bana afriq alaina sabran. Sabran. Tebal sikit. Sabran. Qalu rabbana afriq alaina sabran. Ah, dia bukan sabran. Dia bukan sab. So. Sabran. Dia yang tebal so, yang nipis ba. Sabr. Sabran. Qalu rabbana afriq 'alaina sabran wa sabbit aqdamana wa sab dia jadi sa wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Fahazamuhum bi'iznillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulk wa atahu Allahul mulka wal hikmah mata wa 'allamahu mimma yasha. Itu kena panjang sebab mat mat silah qasirah dua harakat. Wa 'allamahu mimma yasha. Walaula da'allahu nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ar walakinna Allah zu fadlin ala tebal sikit faum sambut dia dengan tebal faum dengan fat faum lin walakinna Allah zu fadlin ala alamin. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Ha, jangan bil, jangan bil. Bil haqq. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Ada sikit lagi herik tu bil. Ha, jangan le. Bil haqq. Bil haqq. Tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq. Wa innaka laminal mursalin.
Alright. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Kajar. Sama. Okay, Kak Som. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afriq alaina sabra. Wasabbit aqdamana mana panjang dua harokat. Wasabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Fa'azamuhum bi'idhnillahi wa qatala Dawudu Jalut. وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ فَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ الحمد لله. Jadi nahwan petang ni, alhamdulillah. Terima kasih Kak Sum. Ajar Nuria, siangnya ngantuk pun lah. Kak Sum, tolong ambil Rozi. Okay. Oh, Kak Rozi. Oh, ada satu lagi tadi pakai handphone eh. Alright. Okay, Datin Cik dulu. Lepas tu Ajar Nuria eh. Ya, yeah, betul. Ada Tin Cik kena unmute dulu. Nanti tak dongah. Okay, thank you Kak Som. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا Kol-kolah tu tebal sikit. Wasabit aqda aqda. Wasabit aqda mana. Aku, jangan aku. Aku. Wasabit aqda mana. Jadi aqda lagi. Aku, tinggikan. Aku. Aku. Ah, aqda. Wasabit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin fahazamuhum bi'iznillahi waqtala Dawud Jalutu wa atahu Allahu al-mulka wal-hikmata wa'allamahu mimma yasha' walawla dafa'u Allahi an-nasa ba'dahum ba'dan lafasadatil ardh walakinna Allaha dzu fadlin 'alal 'alamin.
تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ. Sikit lagi dekat ta tu. Jangan natlu. Natluha. Tilka ayatullahi natluha. Dia tak boleh natlu. Natlu. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq. Wa innaka laminal mursalin. Saya kalau dengar suara datang cik, saya terikut sekali lah taranum sikah dia tu. Dengan suara besar tu kan. Cik baik sampai suara saya. Oh, korok. Korok. Bukan korok, koror. Koror eh? Nasib baik tak korok. Nasib baik tak korok tadi. Dia kata suara jantan. Tak, suara garau. Dia suara garau ni sedap tau. Macam P. Ramlee. Yang tak sedap, parau. Yang marah datang cik. Tak ada. Saya ingat tu, Ustaz Ahmad ni, apa nama dia entah. Dia kata suara, suara apa? Apa ni? Dia kata suara lelaki. Suara garang. Okay. Terima kasih datang cik. Okay, Ajar Doria, boleh baca? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma barazu li Jaluta wa junudi qalu rabbana afriq alaina sabra alaina sabra wa sabbit aqdamana وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وآتاه الله الملك والحكمة وألمه مما يشاء فلولا دفع الله الناس بعضهم ببعض kalau berhenti situ dia jangan ba jangan gitu ba'dhum bi ba'd ba وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ. Okay, terima kasih aja. Dah celik dah mata. Saja sempat mengambil gambar kan? Sehat dia. Oh, tak sehat. Gaya pagi tadi rasa tak sedap badan. Yang demam sudah. Macam nak demam. Sejuk. Allahu Akbar. Cepat makan ubat. Betul. Okay, Kak Rozi. Okay. Duduk dekat background macam tu kan. Rasa macam, ya Allah. Lepas habis kelas nak pergi kat belakang. Lari masuk dalam pintu belakang. Kak Rozi. Rindu betul lah. Ya Allah. Rindunya tak tahu nak cakap lah. Ya Allah. Sedih. Ya, InsyaAllah. Satu hari nanti. InsyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Walamma barazu li Jaluta wa junudih qalu rabbana afrigh 'alaina sabran wa tsabbit aqdamana wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Fahazamuhum bi'iznillah waqatala Dawudu Jaluta wa atahumullahu al-mulka wal-hikmata wa'allamahu mimma yasha' وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. Sorry. Nah, ingat kena apa? Punya ada satu lagi. La ilaha illallah. Terus. Bayang-bayang kat bawah. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq wa innaka laminal mursalin. Haa, dia jangan heret mura. Kalau mura salin mura, dia jadi nipis mur. Mur. Wa innaka laminal mursalin. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih ustazah. Alhamdulillah. Kita kan pejam celik dah habis juzuk 2 dah. Insya-Allah nanti kita masuk tilkar rusulu tu masuk juzuk 3 eh. Okey, alhamdulillah. Okey, untuk hari ni kita akan menyambung lagi sifat huruf. Kita perincikan lagi sifat huruf yang ketiga eh. Pasangan ataupun lawan yang ketiga iaitu sifat huruf isti'la dengan istifal. Okey, isti'la itu mesti syaratnya mengangkat pangkal lidah mengenai lelangit. Lelangit mana? Lelangit yang lembut. Siapa-siapa yang ada buku tahsin coklat tu silalah boleh buka. Boleh buka. Ada tak masing-masing buku tahsin coklat? Sekejap eh. Boleh tak Kak Rosie recording tu boleh pause kejap, saya nak ambil buku. Pinjam buku mak mertua. Sebab Kak Sum tolong pause recording tu. Minta Kak Sum pause kejap eh. Saya ambil buku kejap eh. Thank you Kak Sum. Okay. Terima kasih. Okay. Sambil tengok buku pink, sambil buka buku tahsin coklat, sambil buka Quran. Buka tiga-tiga sekali pun dah nampak kesungguhan tu cik. Dia recording kan ni? Betul. Okay. Dah nampak dah. Okay. First kali dalam buku coklat tu saya suruh buka. Buka surat 25. Sebab saya nak suruh tengok macam mana bentuk lidah yang terangkat dengan tidak. Dia mesti ada beza. Jadi kita pun nak kena imagine kita letak lidah kita macam tu lah bentuk dia. Kalau kita tak letak setiap huruf yang tebal tu keadaan lidah begitu, yang nombor 5 tu kan, isti'la' tu, maka dia tidak dikategorikan isti'la'. Tapi dia kategori apa? Dia kategori sebutan Melayu. Yang kebiasaan kita baca lah kan. Contoh, okay. Dekat situ dia tulis nombor 5 tu, meninggikan pangkal lidah ke lelangit. Cuba tambah sikit. Saya suka tambah kat situ, lelangit lembut sebelah belakang. Lelangit lembut. Okey, boleh tulis tambah sebab lelangit kita ni banyak bahagian. Lelangit yang tengah tu pun kita sebut lelangit. Dia ada kategori lelangit keras, lelangit tengah, lelangit depan, lelangit belakang. Tapi bila huruf qalqalah ni mesti pangkal lidah kita kena dekat lelangit lembut. Bila kita pegang pakai jari kita atau kita explore sikit kan pakai kita punya lidah sendirilah. Kalau kita geli nak pegang pakai jari tu, lidah kita yang ujung ni duk rasa lelangit yang tengah, yang depan, yang belakang. Mana satu lelangit yang keras, mana satu lelangit lembut.
kita akan rasa yang belakang dekat tekak kita tu lelangit yang lembut. Dekat situlah pangkal lidah kita terletak untuk menyebut huruf isti'la. Selagi pangkal lidah kita tak naik ke arah yang lembut tu, selagi tu dia jadi tidak Arabi. Ha ni. Okay. Kadang bila orang kata huruf isti'la ni huruf tebal, maka kita berusahalah semampunya untuk tebal. Tapi tak tahu tebal tentang mana. Kita muncunglah mulut sepanjang-panjang sebut huruf kho, kho. Tapi pangkal lidah tak kena dekat langit lembut. Tak jadi juga. Ataupun sebut dot kan. Selalu orang sebut dot lah. Do, do. Kalau do tu memang memang hujung lidah dekat depan je lah do. Tapi pangkal lidahnya ke bawah je. Menyebabkan bunyinya bukan lo tapi do. Wadokoan. Wadokoan. Dia jadi Jawa. Gitu. Dia tak asli lah maksud dia. Satu lagi saya nak bagi tahu huruf isti'la ni, 7-7 ni. Khusso dal tin til. Tidak ada pun ketika kita menyebut huruf yang 7 ini muncung. Tak ada. Dia muncung hanya pada kho lah kat situ. Sebab kho tu kebetulan dia buat rangkai kata tu dengan baris depan. Bila baris depan kita perlulah memuncungkan bibir tu. Tapi kho, huruf asal dia bukan kho. Tapi kho. Okay. Jadi 7 ni tadi sahaja yang tebal. Yang lain jangan duk tebal. Wa ma qada. Habis semua tebal manjang-manjang. Jadi tak molek bunyi dia tu. Kita tak nampak beza antara isti'la' dengan istifal. Okey. Sambil buka buku coklat tahsin tadi saya sebut, kita buka sekali ayat Quran yang di muka surat kita baca, iaitu muka surat 41. Masya-Allah, saya dilupakan. Saya tak baca lagi tadi kan? Saya tak baca lagi kan muka surat 42. Belum. Nanti 10 minit lagi ataupun 5 minit lagi nak habis, saya akan bacakan. Ingatkan eh. Betul. Baik. Okey, kita tengok daripada ayat 4, ayat 250 daripada ayat yang kita baca tadi eh. Kita cuba perhatikan. Okey, tadi saya tak sentuh banyak tentang istifal. Maknanya bila pangkal lidah tu terangkat untuk isti'la, bermaksud kalau huruf selain 7 tu, pangkal lidah tak payah diangkat. Maknanya bila rendah tu otomatik dia jadi senyum. Kenapa tiba-tiba kho? Sebab dia angkat pangkal lidah. Sama jugalah dengan huruf-huruf yang dah disenaraikan. Baik. Saya akan ulang sebutan tu satu persatu dengan kita cuba perhatikan istifal dan isti'la' dalam ayat-ayat yang kita baca eh. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Walamma barazu li Jalut wa junudih. Perhatikan pada ayat tu sahaja tidak ada satu pun huruf isti'la'. Nampak tak? Ada tak? Yang saya berhenti dekat wa junudih. Tidak ada. Jadi tidak ada ketebalan. Cuma kecuali ra. Ra ini pun sebenarnya sifat dia istifal asalnya. Dia tidak mengangkat pangkal lidah. Cuma kalau ra itu berbaris fathah dan dhammah sahaja, dia dibaca dengan tafkhim. Tetapi sifat asalnya adalah istifal. Dia bukan isti'la. Jadi jangan pula kita kata ra ni bukan isti'la. Dia istifal. Maka kita pun hentamlah baca. Walamma barazu lija. Kenapa baca nipis? Dialah ra bukan isti'la. Ni kena hati-hati. Okey, jelas eh? Maknanya kita sekarang nak kena fokus 7 huruf tu sahaja kita tebal ataupun angkat pangkal lidah. Yang lain tu jangan jangan masam muka masa mengaji. Senyum aja manjang. Okey. Kemudian qalu, nampak? Jangan qalu ataupun kadang ada orang baca dia lebih kepada qaf sahaja sebab dia kata qaf itu isti'la. Betul. Tapi alif itu jangan bunyi a. Alif tu memang asalnya a. Tapi apabila huruf alif mad itu didahului oleh huruf isti'la, maka sebutan alif itu jadi tebal. Dia mengikut sebelum dia. Jangan pula baca qalu. Ada kadang orang baca qalu. Dia nak patah balik a. Tak payah. Sebab hukum dia mengikut pada huruf isti'la. Qalu. Okey, boleh? Itu satu huruf isti'la. Qalu. Mesti angkat. Rabbana. Ra. Tadi dia baca tebal sebab ada
hukum tafkhim. Okey. Afrigh. Okey, yang ini tolong tandakan sikit pada ayat Quran dan cuba buka sekejap buku tahsin coklat. Saya nak tunjukkan sekejap saya tunjukkan. Muka surat 92. Kat sini pun dia bagi kalimah yang sama. Ada tak? Muka surat 92 buku coklat. Okey, ada tak? Okey, dia tulis huruf infitah sakinah tu jangan tengoklah, infitah kita tak masuk lagi. Cuma tengok dia belakangan tu tafkhim. Okey? Yang dia sebut ni kat sini termasuk huruf isti'la' iaitu kha, ghain dengan qaf. Tapi yang belakangan tafkhim. Jangan tengok yang ni dulu. Okey, kita tengok yang belah kiri warna hijau tu dia tulis sederhana. Okey, cuba tengok nombor 5 tu. Kerana apa ghain itu kita kena bunyikan dia sederhana tebal. Walaupun ghain tu huruf isti'la' disebabkan huruf sebelumnya itu berbaris kasrah, bukan ra. Apa-apa huruf ini contoh je ra ni kebetulan ra baris bawah tu jadi nipis. Dan kalau bukan huruf ra sekalipun, katalah huruf lain tapi dia berbaris kasrah, maka bunyi ghain itu tidak perlu diangkat tinggi sangat sebab dia dah kurangkan kadar ketebalan isti'la. Tapi dia masih lagi sifat isti'la Masih lagi sifat isti'la. Kecuali apabila huruf sebelumnya berbaris bawah. Yang ini kita kena highlight. Sebab kadang bila kita dah faham, kita dah set dalam kepala huruf yang 7 itu isti'la, maka kita tak perhati dah huruf sebelum dia. Itu yang jadi semua nak tebal. Jadi kita bukan baca afreo. Dia tak payah afreo. Tak perlu. Terlalu tebal. Afreo. Dia mengikut sahaja. Yang penting ghain itu tidak ada qalqalah sebab dia adalah sifat rokho, rokhawah. Kita dah belajar ni. Iaitu terlepas suara kan. Jadi kita langsungkan dia ke depan sikit bunyi. Ghain. Afreo. Itulah rokhawah. Jangan baca, jangan kering. Kalau kering dia jadi afreo. Dia jadi syiddah dengan jahar. Ataupun dia jadi qalqalah. Afriq. Lagi kuat bunyi. Riq. Pun lagi tak boleh. Okay. Jadi kat sini ghain special dia. Walaupun huruf isti'la' tetapi disebabkan sebelum huruf ghain tadi berbaris kasrah, maka ada bunyi sederhana tebal. Okay. Sederhana tafkhim. Ni boleh rujuk pada muka surat 92. Okay, jelas? Jelas InsyaAllah. Okey, kemudian yang baris yang seterusnya. Rabbana afrigh alayna sabran. Nampak? Dekat suat. Kalau sabr, alayna sabran. Dah bunyi tebal dah. Tapi dia tidak cukup menguasai ketebalan tadi. Alayna sabr. Cuba sebut sabr. Biasa kan huruf sad tebal, tebal betul. Ba tu jangan terikut. Ba tu huruf ni nipis. Istifal ni. Huruf isti'la sebelah istifal ni. Tapi isti'la mendahuluinya. Jadi tebal. Sabe. Jadi masam senyum. Cuba tengok mulut saya. Sabe. Sabarong. Dia berselang. Sad tu masam, ba tu nipis, senyum, lepas tu ra tu masam balik. Bukan sebab isti'la. Tapi sebab ra itu baris fathah. Jadi perlu kuasai betul-betul. Hello. Awak semua orang. Dengar? Gerah. Ustazah ada tu. Sorry. Saya yang beku. Your internet connection is unstable. Okay, dah okay dah. Okay, apa tadi saya sebut? Udah lupa. Okay, jadi sod, pastikan dia betul-betul menguasai pada sifat isti'la' dia. Pastikan ba betul-betul menguasai pada sifat istifal dan qalqalahnya. Sober. Mesti bunyikan ba. Okay. Okay, jelas? Ro, jangan lupa. Dia bukan isti'la' tapi dia ada sifat tafkhim. Soberong. Tadi mungkin ada juga setengah yang baca. Soberau, soberau. Dia jadi ra. Rau. Dia dah tak nampak yang ra tafkhim. Tapi dia nampak dengung aja. Maka dia tinggalkan tafkhim. Kesian dia. Jadi
sabarong ro ro rong. Antara ro dengan bunyi tanwin mana dulu kita kena dahulukan? Tanwin dulu. Hai. Baca baca no bunyi tanwin dulu. Mestilah huruf dulu baru kita boleh tanwin pula. Huruf dia mula-mula tu. Mestilah huruf ada dulu baru letak baris. Kok kita letak baris nak dibacakan macam mana bunyi ni? Mana huruf dia? Ha, jadi jadi kita kena pastikan ra itu tafkhim, lepas tu baru tanwinnya. Jadi sebutlah sabarong, okey. Kemudian tengok pada kalimah wasabit. Ha, jangan tebal. Tadi ada siapa baca? Wasab ah, dia ter tak sengaja. Saya, eh, jangan was. Saya. Ha, jangan sabar ya. Eh. Kadang kita tak perasan tapi kita tahu kan. Sa tu bukan so tapi ter tebal. Ha, ni jaga wasabit. Kemudian aku. Ha, ni ramai juga yang baca apa. Ya. Itu ramai yang terlibat. Aku dah. Aku. Cik Lima. Ah, yeah. Pandai Cik Lima. Aku. Tapi kan bila kita baca seketul-seketul, dia jadi tebal. Bila baca berketul-ketul ni dia jadi nipis. Tak boleh. Maknanya apa kat situ? Maknanya kemahiran tu. Kemahiran tu. Jadi kita tak mahir, kita sebut berkali-kali. Sampai kita jadi muai. Orang kata muai. Tahu muai? Sampai dia jadi mahir. Mahir dan dia dah biasa dah. Dah biasa sangat. Nampak je memang dia takkan salah lah ketebalan dan kenipisan tu. Jadi kita sebut berkali-kali. Al-Qoda. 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 Al-Qoda mana? Al-Qoda mana? Barulah kita boleh baca laju. Kan? Okay. Seterusnya, mana eh? Jangan disebabkan kof tebal tadi. Al-Qoda mana? Nak pi. Ha nak pi mana? Tinggi kan? Ha mana? Ha, ini mana? Ini bukan mana. Orang Arab sebut mana. Okey, orang Kedah, orang Penang. Tentu cik. Ha, nak pergi mana? Ni garang bunyi ni. Kedah. Ha, tu. Orang Kedah. Kedah pun nak pergi mana? Mana juga kan? Ha, pergi mana? Oh, pergi mana? Ha, macam Arab sikit lah bunyi dia. Minta maaf lah saja gurau. Okey. Tak apa. Ha, ni mana? Cuba sebut mana. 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 Ha, kan? Mana. Ha, kan macam orang Arab tu, Arab USG. Mana? Ha, Ana, Ana. Ha, kan? Kan tak sedap orang Arab sebut panggil Ano, Ano. Garang. Ana, Ana. Campur Kedah, campur Penang, campur Perak. Campur semua. Ha, campur semua, macam samarba. Duduk sepadan. Okey. Ha, kita cuba perbaikilah kan. Ha. Dan macam nasi apa? Nasi kandang, sampok semua. Okey. Kemudian kalimah wansurna. Okey. Ini berhati-hati eh. Mana kita nampak huruf isti'la? Asad. Kebetulan asad itu baris depan. Ini boleh muncung. Tadi Ustazah kata huruf isti'la tak boleh muncung. Betul. Tapi yang ini muncung disebabkan baris depan. Bukan roh. Disebabkan baris depan boleh muncung. Tapi sebelum tu adalah nun. Jadi nun tadi jangan baca. Jangan sengih sangat. Sebab dia nak jumpa sod. Sod itu huruf isti'la. Yang nun tu memang istifal. Tapi sebab dia nak jumpa isti'la maka dia kena ikut. Wansurna. Satu lagi. Satu lagi nak sebut kat sini. Waw itu nak tanya. Nipis ke tebal? Istifal ke isti'la? Waw. Tebal. Tak. Tak. Okay. Ha, kalau diberi soalan spot macam ni kan Cik Lima. Okey, kalau diberi soalan macam ni tiba-tiba waw nipis ke tebal? Ingat satu je. Khusa dhatin qiz. Ada tak huruf waw? Khusa batin. Kenapa? Kenapa huruf istilah? Kalau tak dia main sebut aja. Kalau roh tak tebal. Waw tebal ke tak? Waw. Tak. Waw itu istifal. Ada tak istilah dalam waw? Apa? Waw dalam istilah? Tak ada. Tak ada. Maka waw tu bunyi dia? Waw tu waw ke waw? Waw. Ya Allah cantiknya bunyi waw. Bila baca waw. Garang. Jadi waw tu tadi yang saya sebut tebal hanya nun pada sod. Waw tidak ada kaitan. Ha ni, belajar kita cuba latih mulut tu eh. Wansurna. Jangan terlalu cepat. Jadi tak boleh laju. Laju. Buka dulu. Kalau rasa tak mahir lagi lambat. Contoh saya buat
wansurna. Wa mesti bukaan tu kiri kanan mesti. Wow. Apa jadi kalau kita laju? Wansur. Aqdamana wansur. Wa nak berperang ke apa? Wa. Eh bukan wa eh. Wa. Eh wa. Okey, boleh? Jelas eh? Okey, kemudian sur mesti tebal sebab ra mati sebelumnya berbaris depan itu menebalkan ra. Alal, alal tu jangan alal. Alal, senyum alal. Kemudian qawmil. Qaw ada huruf qaf. Ini yang menjadi satu masalah yang saya kira serius sebenarnya. Kan? Ha, setuju tak? Setuju. Ha, bila baca je jumpa ni, ha, saya jadi pening je. Mana ekau? Ni tak ada bahasa orang Negeri Sembilan, tak ada. Bukan ekau, eh? Okey, alal qawmil. Saya ada sebut sebelum ni, diingatkan kalau kita lupa qaf tadi kita baca tak betul, kita jangan tengok waw dulu. Tengok qaf dulu. Qaf bahagian atas bunyinya apa? Qaf. Oh, bila kita baca satu tu, satu huruf tu betul insya-Allah. Tak ada orang baca qaf di atas ka, tak ada kan? Ha, kita dah memang dari kecil kita dah kenal qaf bahagian atas bunyinya qa. Qa, qa. Okey, jadi yang qa tadi tu kekalkan. Qaw. Qaw. Jadi bunyinya bukan kau kan? Kalau kau tu maknanya kau. Alal kau. Bukan kau. Alal kau. Alal kau. Ini memang tak boleh diajar dengan bahasa Melayu. Tapi seolah-olahnya beginilah. Selalu kesilapan orang baca. Bila dia saya ajar dalam bahasa Melayu, dia jadi Q-A-U. Kau. Ini sebenarnya bukan Q-A-U. Tapi Q-O-U. Kau. Boleh tak? Q-A-K-A. Q-O-K-O. Kan? Nampak? Nampak. Nampak tulisan tu. Mata hati pun kena nampak. Okay. Alal qawmil kafirin. Kah jangan kau eh. Tadi kau dah beria dah kita duduk menebalkan. Kau dah cantik dah. Kau tebal. Tiba-tiba kah tu jadi kafirin. Tak cantik lah. Alal qawmil kafirin. Semua nipis ni. Al kafirin. Lam nipis. Ka nipis. Fi nipis. Rin pun nipis. Semua ini nipis. Okey, saya terus. Fahazamuhum biiznillahi wa qatala Dawud Jalut. Contoh saya berhenti kat situ. Mana huruf isti'la? Qaf. Qaf. Wa qatala. Jangan wa qatala. Cantik dah tadi sebut wa qat. Tiba-tiba ta jadi to. Wa qatala. Wa qatala. Yang ini cuba perhatikan ni. Fahazamuhum biiznillah. Nila. Kenapa nipis kalimah Allah itu? Kerana nun berbaris. Berbaris bawah. Bawah. Pandai. Okey. Pada kalimah wa qatala. Satu sahaja isti'la. Wa tala tu mesti dibaca dengan senyum. Wa qatala. Cuba sebut. Wa qatala. Wa qatala. Bukan tala. Bukan tala. Qatala. Bukan tala. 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 Tala lagi. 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 Salah. Waqotala. Ta. Ah, bentuk mulut cilima pula salah. Waqotala. Waqotala. Okey, okey. Okey, semua pandang saya sekejap. Cilima pun pandang. Dia kan, macam saya sebut, istifal ini, dia tidak menggerakkan banyak dagu kita menyebabkan kita punya tengangak. Waqotala. Kelor, eh. Sini. Waqotala. Ingat tak saya pernah kongsi dulu bila kita nak baca ikut bacaan fasih Arab ni dagu kita tak gerak banyak. Wa qatala tala. Cuba sebut. Wa qatala. Itu baru nampak kelembutannya. Baru nampak terasingnya sifat isti'la dan istifal tadi. Wa qatala. Banyak nampak Arabiannya. Arabnya. Al-lugha al-arabiyyah. Ha betul. Lughatul arabi arabiyyah jangan arabiyyah bila ra pun salah lah. Okey. Okey, saya terus eh. Okey, habis. Pada ayat ni satu sahaja huruf qalqalah, huruf isti'la iaitu qaf. Lepas tu semua huruf istifal. Jadi cuba perhatikan saya punya penggerakan dagu ni eh.
mana tadi? Dia katalah saya baca daripada wa'ata. Wa'atahu Allahul mulka wal hikmata wa'allamahu bimma yasha'. Ha, Cik Limah sambil baca tu sambil tengok cermin. Betul saya cakap ni. Sebab saya dulu pun kena paksa macam gitu. Tak betul-betul baca ikut orang Johor sangat kan? Baca kan? Banyak gerak dia kata ni. Kenapa dagu ni? Kalau ada tali saya ikat ni, Syekh tu kata. Tak boleh gerak ni. Betul. Sebab kita terlalu mengikut bahasa kita bercakap. Eh? Kita baca. Semua nak mengaji macam ni tau. Hai, betul. Saya ni, apa yang saya sampaikan itulah saya dapat dulu. Dia kata, awak letak sekarang tangan kat sini. Dia kata, saya pun letaklah. Sepanjang baca tu nak gelak tak berani ni. Takut kena marah. Jadi pun bacalah. Sambil suami saya tolong rekodkan video. Lepas tu dia tunjuk kat saya kat rumah. You tengok, you belajar macam inilah. Ha, jadinya nak membiasakan kita jangan terikut-ikut cara kita bercakap. Kita ni orang perempuan, kalau bercakap nganga lebih kan? Ha, jangan. Bagi dia halus sikit bunyi. Nganga lebih. Gurau. Gelah je Nuria. Okay, nampak eh? Dekat ayat ni, memang daripada wa'atahumullah. Sebenarnya hikmah dia kalau kita baca dengan istifal, menjaga betul-betul huruf-huruf istifal, bacaan kita tu ringan. Saya kongsilah, sejak saya belajar apa bacaan dengan Syekh Arab itulah yang saya boleh buat lagu-lagu Arab yang memang ada unsur taranum tu dengan sebutan yang ringan. Bila ditanya macam mana boleh jadi ringan, saya pun tiba-tiba rasa macam ringan sangat sebutan sebab kita boleh membezakan istifal dengan isti'lab tu dengan baik. Ha, kalau kita tak dapat bezakan tadi dari segi bunyi tu tinggi semua, istifal tu pun macam seolah-olah tinggi. Macam mana boleh tinggi? Cik Limah, kita buka mulut kita atas bawah. Buka mulut buka atas bawah. Macam kita sebut bawah. Kalau orang Arab dia sebut bawah. Salah. Even kalau dia menegur kita, dia cakap dalam bahasa Melayu, orang Arab cakap Melayu, dia cakap salah, salah. Kalau kita senganga-nganga boleh, salah. Nampak? Kita akan ikut budaya bercakap kita tu dalam bacaan Al-Quran. Itu yang kita nak kena jaga. Okay? Okay, seterusnya. Salah. Okay, walaula. Macam mana cuba sebut? Walaula. Walaula. Walau. Jangan baca. Walau. Jangan baca walau. Walau. Dia kena betul lembut ya. Nampak tak? Ada perubahan. Memang walau. Ada perbezaan. Walau. Eh? Jangan la. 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 Okay. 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 Pada. Okay. Boleh dengar? Pada ayat yang saya sebut ni tadi, ada juga beberapa orang yang bila dia dah baca semua istifal, dia tak perasan dot, dia tahu tebal je. Kan? Walaula daf'ullahi nasa ba'dha. Ba'dha. Jangan baca ba'. Ba'dha. Da. Ada baca da kan? Ba'dahum. Da tak cukup tebal sebenarnya. Kenapa tak cukup tebal? Kerana dot itu bukan hanya isti'la' tapi dia lebih daripada isti'la'. Isti'la' ada, itibak ada. Dia betul-betul mengangkat pangkal lidah dan tengah lidah menyebabkan bunyi itu tebal. Ba'dha. Cuba sebut. Ba'dha. Dah cantik dah punya dha. Tapi ba'i itu tidak ada kaitan dengan huruf dot. Eh? Jangan baca ba'dha. Oh, ba'dha. Ba, huruf apa? Istifal ke isti'la'? Ba istifal. Ba istifal. Ain istifal. Istifal. Jadi ba ain tu kita rendahkanlah. Senyumlah. Ba ba ba. Macam mana dah tinci? Ba ba. Jangan ba ba. Ba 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 ba. Sorry, sorry. Kak Jo tu, apa tekan kat bawah touch screen, lepas tu kat bawah tu ada mute tu, Kak Jo unmute. Unmute Cik Jo. Belum. Belum boleh. Cik Jo tak boleh bercakap lah. Kak Jo. Okay, Kak Jo touch screen. Sentuh-sentuh skrin. Lepas tu dekat bawah tu ada unmute belah kiri. Bawah belah kiri sekali. Belum lagi.
ada mikrofon tu Kak Jia unmute. Kalau tidak Kak Jia tak boleh. Ah okey alhamdulillah. Okey. Kak mana tadi ba'dhum eh? Cuba buat ba' ba'dhum. Kata orang Melayu kita kalau tak biasa tu bunyi ustazah bunyi macam meleweh. Ya memang meleweh lah. Sebab kita tak biasa. Sedangkan benda tu benda biasa. Da'allahi nasaba' nasaba'dhum. Nasaba'. Ah cantik Cik Dimas sebut rupanya. Belajar apa Arab ustazah? Ha betul. Okey, saya terus eh. Ba'dhum. Saya belajar bahasa Inggeris, bahasa Inggeris pemandai. Eh bahasa Inggeris dia tak boleh sama dengan ni. Lain. Bahasa Inggeris dia lain, dia tak ada sifat eh. Ha, sebutan tu. Dia tak, dia slang sikit. Bahasa Inggeris pun slang juga. Ha, cuma dia tidak bersifat seperti huruf hijaiyah dia lain. Lembut, dia lembut. Ha, okey. Ba'dhum bi ba'dil. Ba'd yang bawah tu pun nipis juga. Til, walaupun di berbaris bawah, dot ni tetap dibaca nipis. Jangan sekali-kali kita nampak dot ni baris bawah kita baca nipis eh. Ha, macam kita kata nampak ghain sebelumnya mati tadi baris bawah dia jadi nipis. Sebab ghain tu dia tidak banyak sifat yang tebal. Dia hanya isti'lak tapi tidak i'tibaq. Tapi dot ni dia isti'lak dan dia i'tibaq. Nanti kita akan belajar lepas ni i'tibaq eh. Kemudian la fasada. Ha ni semua nipis. La fasada. La fasada. La fasada. Okey, ha tu cantik. Siapa sebut la fasada tu tak berapa comel lah. Salah tu tidak, tapi dia tak berapa comel. Okey. Lepas tu kita jumpa la fasadatil aru. Okey, nak pergi dekat kalimah arudu ni yang tebalnya hanya ra dengan dot. Hamzah tidak. Hamzah sebelum ra itu tidak. Jadi ra itu dibaca tebal, maka sebelumnya hamzah itu istifal, maka istifalkanlah. Macam mana sebut? Jadi tadi pergi dekat ra yang tebal ra saja. Aru. Cuba sebut aru. Ada yang sebut aru. Tu kalau salah tu Cik Lima. Salah Cik Lima. Salah. Bila buka mulut atas bawah. Salah. Tak boleh buka eh. Tak. Macam okey. Buang ra dulu. Buang ra dulu. Macam mana bagi Hamzah tadi? Nampak tak? Bunyi dia lain dah. Tadi bunyinya Tapi bila masuk ra tiba-tiba. Ini ingat tu. Cuba sebut dulu. Jangan ambil banyak-banyak eh. Jangan ambil banyak-banyak. Alif dengan ra tu dulu. Mahikan. Kalau kita rasa macam yakin ke tak yakin, macam biasa macam saya cakap tadi, tengok cermin ataupun kita rekod suara kita, kita dengar balik. Aku baca tinggi benar. Contoh kan. Padahal kita memang tak kan selalu kita kan. Tak sedar. Kita akan cakap dengan cikgu kita, Saza saya rasa betul dah. Ada juga yang baca macam tu. Okey, kalau kata betul saya tunjukkan rakaman, saya bagi. Lah salah. Ha nampak. Kita tak boleh nak nilai bacaan kita masa tu. Betul. Kita kena rekod dengar balik. Ha tu tujuannya kita rekod sepanjang sesi kita belajar ni. Ha nanti boleh tengok balik eh. Ardu. Caranya begitu eh. Dia bukan terus-terusan ardu bukan. Dia daripada a tu. Ardu. Dia lembut ustazah. Lembut ya. Lembut. Lembut kat mana Cik Lima? Dia sebutan tu tak adalah macam ardu dia. Lembutlah tidak. Adalah macam keras, tak ada keraslah. Istifal tu lembut lah. Dia merendahkan lidah tu lembut lah. Tapi ra tak boleh lembut. Ra tu kena istifal. Afkhim. Dia ra tu bunyi juga. Jelas. Tebal eh. Okay saya teruskan. Wala. Jangan wala eh. Wala. Allah. Okay satu lagi tadi saya tak sentuh lagi pada kalimah Allah. Kalimah Allah yang tebal yang mana sebelumnya baris depan dengan baris atas saja, walaupun pada kalimah Allah itu tidak ada huruf isti'la, tapi kenapa tebal? Kerana hukum dibaca pada
satu tajuk yang memang khas, iaitu Allah. Apabila lafzul jalalah, kita nak mentazimkan. Maksud mentazimkan apa? Kita nak membesarkan Allah kan? Okey, jadi kat situ kita kena baca dengan taghliz. Ha, itu yang selalu saya sebut tu. Taghliz itu menebalkan huruf lam, yang mana lam itu asalnya istifal. Tetapi pada kalimah Allah sahaja yang kita baca dengan taghliz. Itu pun ada syarat dia. Apa syarat dia? Sebelum kalimah Allah mesti dibariskan dengan baris depan atau baris atas sahaja. Tetapi bila dibariskan bawah, jangan kita tebal. Dia jadi tak comel. Okay. Walakin Allah. Ha, saya takut nanti kata, oh kalimah Allah ni istifal semua. Ha, habis dia pun baca walakin Allah. Ha, dia kan? Eh, tebalkan, angkat dia. Walakin Allah zu fadlin. Perhatikan betul-betul fa nipis, istifal, dhad isti'la. Fa, senyum dulu, fa, sebut-sebut fa. Ba, fa, fa. Ha, boleh. Macam ajar Sabariah buat tu, dia panjangkan. Memang kat situ tak boleh panjang antara fa dengan dhad. Tapi kita nak melatih macam mana menggerakkan mulut kita daripada nipis fa kepada tebalnya dhad. Eh, cuba perhatikan. Tengok mulut saya. Fa. Jangan muncung eh. Fa'l. Habis tu macam mana nak tebal dhad kalau tak muncung? Bukan muncung tapi mengangkat pangkal lidah tadi. Fa'l. Fa'l. Bila laju tu yang kita kena hati-hati, jangan fa'l. Sebab ada juga yang cakap, Ustazah, kalau saya tak baca laju nanti dhad tu jadi nipis. Ada juga dibaca, dia dah nipis fa, dia jadi fa'lullah. Dia tak tertebal dhad. Ataupun dia nak tebal dhad, dia tebal fa sekali. Fob. Dia dua huruf berbeza ni, sebelah-sebelah. Dia sebenarnya dalam Al-Quran sangat banyak huruf istifal sebelah huruf isti'la. Banyak sangat. Macam inilah salah satu contoh. Ataupun huruf isti'la dulu baru istifal. Pun ada juga. Contoh macam baris yang kedua muka surat 41. Cuba tengok. Wa man lam yata'amhu. Nampak tak? Yata'amhu tu ya istifal, ta isti'la, ain istifal. Ha, nampak tak? Benda-benda macam ni yang banyak kita nak kena jaga. Okey, apa pun dia berbalik pada mengingat tujuh huruf tersebut. Iaitu khussa, dal, tin, qil. Okey. Jadi fa tadi macam mana cara dia? Fa, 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 baru angkat eh. Fadlin ala al-alamin. Belakang tu semua istilah. Okay. Saya habiskan. Tilka ayat. Semua nipis eh. Tilka ayatullah. Sebab taghliz, tebal. Ayatullahi natluha alaika. Semua nipis. Natluha alaika bilhaq. Walaupun qaf itu berbaris bawah, ini berarti. Tapi kita matikan dia. Bila mati, qaf itu berfungsi tak dengan baris bawah? Ada. Tidak. Berfungsi, bunyi tak ada. Maksud saya, baris bawah tu berfungsi tak bila kita waqaf? Tak. Taklah sebab saya sebut baris. Dia baris berfungsi sebagai qaf yang mati. Jadi dia mesti dibalik semula pada sifat asal dia, isti'la' dan qalqalah. Bilhaqq. Bilhaqq. Tapi ha tidak tebal eh. Nampak? Ini istifal jumpa isti'la'. Sebab ada juga segelintir orang yang baca bilhaqq. Sebab dia nak meletakkan qaf jadi ha jadi ho. Macam mana nak sebut? Bilhaqq. Apa? Okay. Habis. Wa innaka la minal mursalin. Mur. Tebal eh. Mursalin. Okay. Sebenarnya tak banyak huruf isti'la ni tujuh. Memang tak banyak. Tapi penguasaan kita pada ayat-ayat tu kita kena lebih. Jadinya kalau nak mahir betul, saya pun dulu saya tanda. Mana yang huruf isti'la saya bulatkan. Dulu saya tak mahir. Memang saya tak mahir. Lepas tu mana huruf contoh huruf apa lagi. Selain daripada huruf-huruf yang agak sukar tu kan, saya akan bulatkan. Ada saya bulatkan, ada saya petakkan, saya buat segitiga. Nak bagi beza. Kan? Maknanya kita ada usaha untuk kita mengingat.
Tak payah hafal yang istifal. Hafalkan yang tujuh tu sahaja. Istihla. Ha, istihla. Apa tadi dia punya rangkai kata Cik Lima? Saya kita Ustazah belum bagi saya bunyi tu. Masa tu saya cuti kan Ustazah? Eh dah. Saya baru tanya hari ini ni. Nak sebut tu tak tahu saya yang mana satu Ustazah. Saya tak ada salin pun. Tak payah salin. Dalam buku tajuk tadi tu saya dah sebut. Tapi tak payahlah dengung kan. Yang penting kita nak sebut huruf. Dia siap dengung, rajin betul. Tak payahlah dengung. Saya nak dia sebut huruf tu je supaya hafal. Orang Arab ni, apa-apa huruf yang macam ini, dia suka letak dengan apa syair supaya kita mudah ingat. Itu yang dia letak fahathahu syakhsun sakat tajid qatin bakat khusadatin qid. Memudahkan kita, dia ini ya, mengingat. Supaya kita pegang betul-betul sifat huruf ni. Sebenarnya kan sifat huruf ni lagi kita kena pegang lagi kuat berbanding dengan hukum-hukum dengung-dengung semua tu. Sebenarnya. Ha. Lepas tu dah mahir betul baru kita gabung kedua-duanya. Wallahu a'lam. Okey, ada siapa-siapa nak tanya, nak tambahan soalan? Orang Melayu belajar kokolah, baju dah potong. Ha, baju dah potong. Atau ada jadi tok. Baju dah potong. Ada air di dunia. Itu orang Kedah potong. Kalau orang pergi sembilan, baju dan kotor. Ha, baju dan. Ha, baju dah kotor. Baju okay. Dah kotor. Itu kol-kolah. Baik. Ada soalan? Ya, nak tanya. Please. Ayat yang akhir tu. Laminal salin. Yang tebal mur. Kadang-kadang dia terberhenti. Mur salin. Ha, dia ada kaitan tu. Bila kata terhenti tu, dia kena ingat roh itu ada sifat tawasud. Kita dah belajar kan? Lin Umar. Jadi tawasud ni dia memberi tak boleh, memberi tu maksud saya melepaskan tak boleh, suara tu menahan tak boleh. Jadi dia duduk tengah, dia lembut, mursalin, jangan sampai terputus. Bila kita baca minal mursalin, dah tebal. Yang dari segi tebal dah ada, tapi dari segi tawasud dia tak ada. Dia jadi seolah-olah syiddah. La minal mur. Ada sikit orang. Nah, itu tawasud dia. Kita ya mursalin. Terputuslah suara Kak Ramla. Mursalin. Sudah kalau apa fadr pun tawasudnya. Kejap datang cik. Lagi sekali Kak Ramla. Ya mursalin. Ha, tapi jangan cepat sangat sin ya. Murs. Ada bunyi sin dulu ah, jangan. La minal mursalin. Mursalin. Ha gitu. Kesinambungan pintu kadang-kadang saya rasa saya terputus juga lah. Ha, sekali-sekali terputus tu kena kemaskanlah. Terputus suara. Okey, apa tadi? Datin cik tanya apa tadi? Fadlin. Okey. Dia tak masuk apa? Apa dia Datin cik? Tak masuk ke apa Fadl? Tak. Bukan. Dia memang istilah. Sebab kita belajar istilah. Tapi dia bukan tawasud. Sebab itu rokhawah. Rokhawah. Itubak. Fadlin tu rokhawah. Bukan bahagian itubak. Itubak tu memang ada. Tapi ni yang Datin cik tanya ni tawasud tu bahagian suara. Suara bukan tawasud tau dot ni. Tapi dia terlepas suara. Sebab tu saya tekankan tadi bila kita baca jangan fob ataupun jangan fob kosong terus sebab dia melepaskan suara. Mana suara yang dilepaskan? Fob. Ha tu.
Fadlin. Dia tak kosong. Fadlin. Tapi bila terlalu laju, itu yang menyebabkan seolah-olah dia jadi macam apalah. Macam syiddah. Qalqalah lain. Dia jadi syiddah, dia tertahan terus. Oh, kadang-kadang dia terlantun. Bibak tu bukan? Mana? Bak. Dan apa maksud dia? Ha, tetap. Apa yang tawasut tadi tu? Tidak, dia takkan jadi tawasut. Bak dia tak pernah jadi tawasut. Dia akan jadi rokhawah selamanya. Dengan fab. Fab bersama. Sama. Ha, contoh kita baca faw. Ha, itulah dia rokhawah. Ataupun biba'u. Ha, tu biba'u. Dia tak boleh bibang saja. Kerana rukuah lah. Ya, rukuah. Dia melepaskan. Dia tolak. Mana tolak dia? Ha, tu. Ha, dia punya duk salah eh. Faham. Ha, salah. Tak boleh. Duk tak boleh. Faham. Tolak dia. Faham. Tak terangkat. Tak terangkat untuk lidah dia. Pangkal lidah dia. Faham. Ni pangkal lidah kita terangkat, tengah lidah terangkat, tepi lidah melekatkan Bob. Kita punya gigi geraham sampai ke depan. Ha, tu dia. Dengan sikit muncung. Penuhlah, penuh. Wow. Dia bukan muncung. Saya tak suka guna kalimah muncung. Muncung tak ya, Fazah. Lian. Ha, dia bukan muncung tapi dia mengangkat tapi lidah. Dia mengangkat mulut kita. Okay, menyebabkan mulut kita berubah sedikit. Dia bukan muncung. Wow. Salah tu. Cik Limah kena ujung, tengok. Saya ujung, okay. Kadang tersebut. Contoh Cik Limah buat faub. Tak boleh macam nak minat cium je, salah. Faub. Faub. Dia nak juga muncung tu. Tengok macam kemen eh. Tepuk sikit mulut tu kalau muncung. Ikat. Ikat kan tak boleh nak bergerak langsung. Okay, boleh? InsyaAllah. Mudah-mudahan jadi kita dapat perbaiki lagi. Latihan lebih. Latih tu mesti wajib. Kalau tak, jangan lupa tilka. Okey, boleh? InsyaAllah. Kalau tak ada soalan, saya nak mengaji. Saya nak baca sikit. Saya akan bacakan separuh. Separuh dulu. Okey. Kepada ni. Boleh minta mutekan dulu semua. Saya akan record. Assume tolong mute. Okey. Assume dia punya ni. Mana pula grup salah tu? Mute all, nanti saya unmute balik. Ada tak mute all? Ada. Ada tu Kak Sum dekat participant tu. Kak Sum pergi mute Kak Sum punya. Bukan. Dia kan dekat participant tu dia ada invite, mute me dengan ada bawah tu mute all. Ada tak? Tak dengar Kak Sum cakap apa? Mute seorang-seorang lah. Tak ada salam. Okay. Belum. Mute all. Dia kata allow participants to unmute themselves. Ya, sebab Kak Sun dah mute tadi. Tak apa. Okay. Tekan lagi sekali. Klik lagi. Kalau tak apalah, mute masing-masing lah. Mute masing-masing. Ajar dengan Rozi belum ni. Tapi tak apa, Cik Jah tak bising. Tak bising. Macamlah orang lain bising . Tak bising. Kadang bunyi-bunyi tu dia meresapkan. Okay, saya bacakan . أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات
وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون صدق الله العظيم. Okay, saya bacakan half dulu lah. Ini daripada ayat 2, 53, 254. Separuh. So, minggu depan baca yang ni dulu lah insyaAllah. Okay. Nanti saya dah hantar terus daripada rakaman dalam grup. Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa hadha tanzilun min rabbil alamin rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash shahidin walhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nanti kita senyum-senyum, kita ambil gambar. Nampak ke? Macam gelap tak saya punya gambar? Ha, gelap sikit ustazah. Ha, sebab saya dekat mentua saya ni gelap sikit belakang. Okey. Jap saya buka. Satu, dua, tiga. Okey. Masuk pula Pak Arab kat belakang tu. Siapa? Belakang saya tu ada Pak Arab. Tak apa. Aku nak tukar background tadi. Pasal hari ni kita belajar lajak Arab. Tak apalah, janji adalah juga. Okay, kita jumpa lagi minggu depan insyaAllah. Thank you. Apa off dulu tu, unmute. Stopkan so, stop recording. Thank you Kak Som. Okay.